bangkang menukar dan meletakkan calon mereka di kawasan berbeza setiap kali pilihan raya akan menyukarkan rakyat memilih wakil penduduk ke peringkat nasional. Ketua UMNO bahagian Titiwangsa, Datuk Seri Johari Abdul Ghani berkata taktik itu sebenarnya menyebabkan rakyat hanya memilih pemimpin di peringkat nasional tanpa ada sebarang perwakilan dari kawasan mereka. Katanya ia berbeza dengan Barisan Nasional yang akan mengangkat serta memilih semua calon terbabit sekiranya mereka terbukti boleh menjalankan tugas dengan baik di kawasan masing-masing. Beliau berkata kepada media selepas pelancaran pembinaan Saloma Link pada Khamis. Saloma Link adalah projek infrastruktur strategi laluan berjalan kaki bertingkat yang menghubungkan Kampung Baru terus ke pusat pelancongan utama iaitu Menara Berkembar KLCC. Kita masuk kembali secara otomatik, kita dapat bahawa dia boleh merasai bagaimana satu kawasan Angkatan Melayu dalam bentang yang telah dibuka pada 18 tahun ini telah transform dari period ini. Tetapi dari sini restoran-restoran makanan mungkin masih berciri-cirikan kepala.